dengan Abang Muhammad Farid Gunim Rizul. Mas kawin? Mas kawin? Berapa bang? Satu yang itu nak tak ni tak juga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa nasta'inu wa nasta'inu wa na'udzubillahi min syururi anfusina. ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وبعد فإن الله تعالى أحل النكاح ونذب إليه وحرم السكران وأوعد عليه وقال تعالى ولن تقربوا الزنا إنه كان فاجرا وساء سبيلا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي ومن لم يأمن بسنتي فليس مني وقال أيما شاء من تزوج يأتي الشيطان قائلا يا ويلها مسلم مني وقال صلى الله عليه وسلم تزوجوا ولا تطلقوا فإن الله لا يحب الزواجين ولا الزواجات وقال تزوجوا النساء فإنهن يأتين من بعد. Mama Mak Farid dan kita nak nikah baru pun nikah lima perkara. Pertamanya ia kawan saya angkat mau terima yang kedua wali, wali tak ikut perkara yakin. Itu dua saksi lelaki perempuan. Nah, dan asal dekat teman-teman Islam bukan seluruh kan dalam kita apa. Nah. Sebelum kita akan tinggal, Bang Muhammad Farid mengucap dulu bang saya adalah Alhamdulillah. Bila saya fikir tangan macam ni, bang baca tu bang. Itu dia. Ya. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah kita maha wa rata wa bihim ilim sakin Allah sunasan. Muhammad Farid Ghanim Rizul. Aku menikahkan dikau dan aku kahwin akan dikau akan Sumarneh binti Abdul Kiram yang berwakil laya dan aku nak Ibaliam dengan mas kahwinnya RM100 tunai. Aku terima akan nikahnya semuanya binti Abdul Kiram dengan mas kahwin sebagai RM100 tunai. Jazakallah. Nah, ini Hairul, Hairul Abdul Latif. Hairul. Baca tak Hairul. Hairul. Saya Muhammad Farid bin Gunnar Mansur ialah suami bagi Sumadi binti Abdul Kiram yang sah pada hukum syarak boleh berjanji terhadap isteri saya di hadapan juru nikah dan saksi dengan katanya bahawa saya akan memelihara isteri saya mengikut hukum syarak. Saya tidak akan menceraikan isteri saya dengan sesebuah hati sebelum memakluman kepada pihak yang berkenaan. Saya berlafaz ta'liq dengan katanya sekiranya saya tidak dapat bersekutukan dengan isteri saya atau saya menyakiti akan dia sebagai menyakiti yang melampaui atau saya tidak dapat bersekutukan dengannya seperti suami isteri orang ramai lebih daripada 4 bulan maka mengakui kepada ahli jawatan kuasa majlis agama Islam wilayah berkenaan serta mendatangkan orang saksi yang ada dakwaan dan disebabkan pengaduannya maka tertalak dia satu talak dan juga saya rujuk maka dia yang tertalak dengan talak ini atau dengan talak yang lain dengan kejadian Redwan maka tertalak dia satu talak pun ok, mas kawin bagi kerja jom dengan nak elok dia Hairul Abdul Latif. Selamat. Selesai nak tunggu di luar. Ya.